Thank you.
나무 뻔뻔 뻔뻔 왜? 광명 줄이지 마요. 이 프라이머 하나 뻔뻔 깜깜깜. 이리로. 광명이라고 정말 전 모르겠다. 원하지도 뻔뻔. 이리로. 광명이시오. 원하니잖아. 이리 정양시오. 프라이머 하나 뻔뻔. 망치시오 정양. 나무 엄마 뻔뻔 왔어. Yeah!
매우. Plastik, jangan full, langsung
하면 때 리안하네. 로버리. 막걸리. 야, 막걸리. 막걸리 삼라. 아니 피스겐 나발로 이제 좀 아멘.
Selamat
Ainge, para sebeton, orang kami. Kami wali yang dijam. Dojo sana luaran, anetri adalah orang jano. Utawi dan wajib. Tanya-tanya, kue siap. Kue siap, kue siap, kue siap. Tau aman, aman. Ya. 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 Ya.
Bas bokok. Kone sumpo kalung dah. Ko sumo sarinan cekek ke dini. Cekek. Kwa kejek-kejek. Apa kejek? Kanilang. Si hari ini kalah. Asari. Kalah. Dek Sandi. Kalah. Si hari ini kalah. Kalah. Di HP 5 ada badan Desi. Desi 1, 2, 3, 4, 5. Nyir kaden itu. Siap pun ibu. 9 igal ada ngabang sana. Ini aja. Wali ada sini dah nyai yang kuliah beres. Apa ni? Lego. Janilah. Lo ni bayar ada tu. Kone kau belum kawin, ane kau semua sari bakal amon. Paling malu kau pujung. Kau pujung kan? Kemudian. Sebatu tu tangi malu kau kawin. Kena numpal. Before dia, Let. Report kan report. Report kaleng dapat. Dan ni sing ada len mau pindah bangang ko. Oh, gua saman gunung kawi. Harus pindah-pindah.
Ope Banyuwangi. Ope Banyuwangi. Nah, kini yang tadi bilang kau dah habur ada gunung matahari. Nah, bawahnya yang beli ngerawas ke nasi bandang. Iya. Jadi kini. Report betul mas. Mas, report betul. Adi ke semua sari ini, wo. Cudak ini, wo, bakal langon beli modamar di abeng. Apa kah itu? Modunangan. Di eno. Di sebuah antena. Dewo bakal langon beli. Di sebuah antena. Di sebuah antena, Dewo bakal langon beli kedis mompong kayu. Ketreng, bukan di.
Ya kamu sih. Ya nengil beradinya. Jangan kamu nyanyi. Jangan kamu nyanyi. Oh, kecan buka. Oh, benar. Iya. Benar nak banyak ember kau merah. Wakam benin, sangat. Aduh,
sunan. Nang sisir nak. Ini kok sisir. Lima anji dah. Dua gua lima tambah. Ya kan baik. Tempatnya tempat apa gitu kan. Cukup baik. Ini lah mandor nih baik. Sip nih kan. Sama ini. Kali. Ya. Sebenarnya mah deh. Beli si anak bapak. Saya tidurnya melincu. Nah, saya pang beli. Eget, kaya diskon. Kaget, cik. Bapak ulang kapu ini kerja. Ulang kapu ini lato-lato. Kaget, cik, bapak cowok matre. Kaget, cik, bapak cowok matre. Ya kamu tuh nekak bayang hujan bakal lainnya membantu mengupang di situ hidup bapun lah. Saja. Pani puan yang sudah duang hidup bapun sih. Tengok bapun lupuk lupakan di antar bapun. Aku tuh anggot tetap bulan. Aku anggot tetap bulan tuh. Ngodek. Wayan. Wayan itu main agak muatan. Ya anak bapun semua tadi. Sake walau kasih, bapuan ke semua sari, semua jantung, bapuan bapuan aja. Right.
Tuhan, kita
Thank you.
bos dan apa? Ganti ganti. Kita tahu risiko kalau potong dikit, nanti yang mengiring, yang pun besi. Ini, ini. Oh, ini sih, kamu ini sih banyak tuh kaning. Nang nang lagi, lagi hehe. Nang nang nang. Hujung.
tan si tau di tang nawat pamat di tang kadang tegol lo sampe kil tulur lah tulur dok emang tulur tan di tang Wah.
Wah, melang tuh. Tuh. Iya, mah taruh di sini. Ada punya. Banyak dulu yang pengelak. Kalau kita nolong. Hai! Sudah. Jalan, Beb. Angker! Angker! Tentang nawak yang kau pegang ni kau tidang baca kena wali tidang prioriti kegenah tidang betul betul dan tidang tidang tambah ni tidang wah yang tiang kentan kentan pulun tidang dah terus lu petaruh makayun kentan kau tidang tak tidang banyak blog tu nuning apa iya itu ratu. Ini banyak. Ya ampun, taruh nanti gua sentuh dan belum. Ya. Udah gitu. Ampun tangi, ampun tangi. Wow, kalau enten, itu mudah. Ma pamit, tanya Miro. Hang, ma pamit nih Miro. Ngeragel. Udah. Kira tan sidang ngiring ngecap panjang ada dot no pamit. Yang kita ngerado. Sami ngiring dong. Nang.